Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ashraf bin Muhammad Airun, dan di video kali ini saya akan menerangkan 3 hak asasi manusia yang terdapat dalam perlembagaan persekutuan. Pertama sekali, apa itu hak asasi manusia? Hak asasi manusia adalah hak yang dimiliki oleh setiap rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang bangsa, agama, ataupun status individu tersebut. Tidak kira beragama Islam, Kristian, ataupun Hindu, bangsa Melayu, ataupun bukan berbangsa Melayu, setiap orang akan mendapatkan hak tersebut seperti yang sudah dijamin oleh perlembagaan persekutuan. Apa yang dimaksudkan dengan kebebasan beragama? Jadi, setiap rakyat di Malaysia bebas untuk menganut dan mengamalkan agama mereka masing-masing. Maksudnya, tidak ada larangan untuk menganut apa-apa agama dan tidak boleh dipaksa untuk menganut agama lain. Sebagai contoh, orang yang menganut agama Islam tidak akan dilarang dan bebas untuk melakukan kegiatan ibadah di masjid ataupun di surau, seperti sholat Jumat dan lain-lain. Itu juga sebaliknya dengan agama lain. Tidak ada yang protes ataupun marah dengan kegiatan kita di tempat ibadah. Hak kepada pendidikan. Oleh kerana pendidikan itu sangat penting dan memainkan peranan dalam kehidupan, jadi setiap warga negara Malaysia berhak untuk mendapatkan pendidikan tanpa sebarang diskriminasi. Maksudnya, semua orang akan mendapatkan akses kepada pendidikan tanpa melihat budaya, bangsa, ataupun agama individu tersebut. Sebagai contoh, individu yang bukan berbangsa Melayu seperti bangsa Cina ataupun Hindu dapat bersekolah di sekolah kerajaan secara percuma tanpa mengira bangsa atau agama yang dianutnya. Kalau kita lihat sekarang pun di sekolah kerajaan maupun swasta terdapat murid dengan kepelbagaian bangsa dan budaya yang tersendiri. Hal ini sudah menjadi bukti bahwa hak asasi tersebut dapat dijalankan dengan baik. Maksud hak terhadap harta adalah setiap rakyat berhak untuk memiliki harta seperti tanah, rumah, ataupun kereta. Dan hak-hak tersebut tidak boleh diambil dan dirampas sesuka hati. Kalaupun kerajaan inginkan tanah tersebut atas dasar tujuan awam, ia harus mengikuti proses undang-undang dan memberikan pemapasan dengan adil. Jadi ini yang disebut sebagai hak terhadap harta dalam perlembagaan persekutuan. Contoh situasinya, terdapat peniaga kecil yang barangnya ini diambil tanpa ada warrant atau sebab yang sah, sehingga kan hal tersebut melanggar hak terhadap harta, kerana harta seseorang tidak boleh diambil ataupun disita tanpa proses undang-undang yang betul. Akhir sekali, hak kebebasan beragama, hak kepada pendidikan, hak terhadap harta, dan hak-hak lainnya merupakan hal yang sangat penting. Hal ini kerana hak asasi ini menjamin kehidupan dalam masyarakat kita dapat dijalankan secara adil dan juga hormat menghormati antara satu sama lain. Mari lindungi dan hargai hak kita. Mungkin sampai di sini dahulu perkongsian saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jumpa lagi.